尽管霹雳州议员拉兹曼已经道歉，但是政府高官没有做好榜样，坊间一片挞伐声浪。国防部高级部长纳杜斯里伊斯麦沙比里表明，政府官员或是议员等等，在这段期间是允许照顾选民，但还是必须遵守各项标准作业程序，不能群聚，不能大型活动，更不能聚餐。他也说，当局已经将相关的规定发给所有的国州议员，任何人都必须遵守。SOP telah pun kita keluarkan kepada semua wakil-wakil rakyat dan juga ahli-ahli parlimen ataupun DUN. Tidak ada siapa yang akan terlepas daripada tindakan undang-undang jika engkar dan tidak patuh kepada arahan PKP. Jadi di dalam kes yang melibatkan anggota kerajaan, saya difahamkan pihak polis telah pun memanggil individu yang berkenaan dan saya kira tindakan seterusnya adalah bergantung kepada pihak polis. Jadi tidak betul. 另外，伊斯麦透露，国安会将在两三天内针对斋戒月期间的管制令出台更多标准作业程序。他说，由于斋戒月期间，穆斯林必须要在清晨日出前吃一顿封斋餐，因此呢，这可能会涉及送餐服务的时间问题。当局将会针对斋戒月期间的需求拟定新的条例，避免穆斯林面对行管令期间的斋戒问题。